Go di. Nice one. Nice one. Bang. Go DJ. Oh Tira, nice lah. Siapa DJ? Nice one. Bang, gawas betul. Nice kapo. Goken. Oh Tira bu, nice one. Ay! Lapikot. Kala aku payah bukan apa namun. Baby. Paul. Nice one. Deng. Bunting. Kelaban deka. Balak je deh. Baik. Balak. Excuse me. Berapa lagi? Kau juga ya, oh ya. Bobo, nice. Oh, go dihe. Oh, liko dihe. Rasanya ada pun apa? Lada sih, gitu kan? Nanan, bulu. Oh, go pade. Nonton. Ah! Siapa dia? Nice one. Counted. Cucut. Go DJ. Cucut. Bapak. And pass it, beat it. Run. Bang. Boleh lah nak. Goken. Bang. Kalau gitu si Anono Rinan. No. Palit. Palit. Dihi. What's happened? Why happen happen? Why happen happen? Hala! Ya hai. Hai ya hai. Okay. Nice one. Dog yawa. Bibo. Sat bu. Sampai tembis. Go pikot. Bang. Mari lah jam. Tambis mito ko mana ni? DJ, ben, ay nahiwi. Pikot again. Ay! Jilo! Lumampas! Ngano mo? Uy! Sab! Uy! Ay, badeng! Nice ka! Grabe! Oh, DJ! Nice one!
pag Chuy, baby. Oh, dihi. Isa pa dihi. Nice one. Take lang sa. Oh, dihi. Go on. Sure na. Oh, Paula. Malumos mo dito, for example, kay close ang ano sa kyan na. Go, dear.